Sendal, guys. Sendal. Oh, sendal. Ternyata uli petik, guys. Ini. Uli petik. Bro. Kita akan memasukkan ke kulit. Tadi uli petik, guys. Sepi nang wetan. Mambu juga kok. Pauan. Ini gel. Wis. Wah, malah lucu nih. Cul apa? Iya, hai, nak kena. Cacing. Hai. Ini sih ikut teman dia. Kita iya pak. Tuh. Lepak ini, tapi dibuang lah pak.